amboi amboi jema, amboi amboi jema. Sampai mari. Mak Jemal lah. Woi, high pitch Mak Jemal. Tanduk lah. Mak Jemal lah. Siapa lagi? Bang. One and only. Apa latest lah sekarang Mak Jemal? Nah, latest yang Mak Jemal ni. Tajuk dia Respekir Paro Sikropato. Oh, secret. Saya dengar yang macam rahsia secret. Rahsia kebahagiaan rumah tangga. Wow. Tengok-tengok lah. Dia yang macam majalah Vogue. Okay. Kalau dekat Sepanjang tu, Legre Poros Cortisana. Apa tu? Percintaan jarak jauh. Wow. Right face. Mak Jemal kalau rindu dia macam mana? Dia jauh. Mak Jemal kat sini. WhatsApp lah, kita ada WhatsApp group. Saya dengan Mas Shubana, dua orang je. Tak payahlah group. WhatsApp group. Ya lah, kita nak share macam-macam tu. Mak Jemal. Yes, saya. Okay, Mak Jemal sekarang ni dah jadi top of the world lah. Kan? Yeah, so kat Malaysia ni, macam perniagaan Mak Jemal tu macam tak payah orang jagalah kan sebenarnya. Sebenarnya dah tutup lah. Ha? Dah tutup. Mungkin Mak Jemal jual kat saya, jual kat saya business. Sorry, benda tu bukan. Mak Jemal dah agihkan keuntungan semua almost 1 bilion ke rumah kebajikan anak yatim, masjid. So Mak Jemal nak migrate dekat dekat Spain dah ni. Berat ni kalau Mak Jemal tipu benda ni, berat tau. Tak ada. Kalau ada, itu lagi kerja dia. Sebab ini Mak Jemal. Okay. Wow. Sebab ini ingat ni ialah Mak Jemal. Yes, dekat Spain. Mak Jemal nak migrate Spain dah. Demi ni mungkin jangan tak era. Janganlah Mak Jemal, jangan. Takut. Mak Jemal di Johor pagi era bersama Johan, Hanif dan Ray setiap Isnin hingga Jumaat pada pukul 7.50 pagi. Amboi amboi Jemal, amboi amboi Jemal.